Sementara itu, di sebalik percaturan penting berhadapan dengan Jepun nanti, skuad hoki remaja kebangsaan menerima kabar gembira apabila benteng pertahanan utama Muhammad Amirul Aidit Mat Arshad disahkan bakal beraksi selepas berehat dalam dua perlawanan awal akibat kecederaan. Ia sekaligus melegakan pasukan yang memerlukan benteng kebal bagi menahan asakan lawan. Bagi Amirul sendiri, ia merupakan tanggungjawab besar yang harus dipikul bagi memastikan gawang Malaysia tidak bolos oleh permainan pantas Jepun. China, diorang dah agak-agak penat. Lepas tu lawan India, game tough, diorang penat. So, ada dengan adanya saya, saya boleh tolong defend. Kekuatan Jepun sama je, lebih kurang macam China. Cuma kita kena take chances yang ada datang depan gol lah. Kita kena score tu je. Di bahagian serangan, Young Warriors pula tentunya akan mencari strategi terbaik bagi mencipta peluang untuk melakukan jaringan. Antaranya mencari jalan bagi mendapatkan pukulan sudut penalti yang sememangnya merupakan kepakaran skuad negara. Untuk lawan Jepun ni, macam saya dah bagi tahu diorang untuk banyakkan dapat shot corner. Saya akan buat yang terbaik lah dengan Azmi Farizan. At least kita kena cari shot corner, sebab shot corner pun semua orang tahu kekuatan kita, sebab kita dah cari Sabah. Boleh jadikan gol. Daripada China pun, kita orang field goal satu, shot corner tiga. Lawan India pun empat field goal kan. Tak ada apa-apa masalah. Cuma bila lawan Jepun ni, kita orang perlu memperbagaikan lagi corak serangan. Young Warriors perlu menang ke atas Blue Samurai untuk menjamin lawan yang lebih selesa di perlawanan suku akhir nanti. Ia seterusnya memastikan peluang yang lebih cerah untuk menempah slot kekejohanan Piala Dunia Remaja yang berlangsung di India pada tahun hadapan. Dari Kuantan Pahang, Faizal Jamal untuk Sukan TV1.